Rakyat perlu terus mempertahan keharmonian kaum dan agama sebagai tunjang yang mengikat perpaduan negara. Jelas Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, kerajaan perpaduan akan memastikan kestabilan politik serta kemakmuran ekonomi menjadi agenda utama supaya rakyat dapat menikmati hasil dan manfaatnya. Kestabilan politik ini harus dipertahankan. Kerana akhirnya kestabilan politik ini akan dapat menggamit pembangunan negara, hasil daripada pelaburan yang datang daripada luar, pelaburan dalam negeri, mengurangkan pengangguran, mengurangkan kadar inflasi, menstabilkan harga barangan dan yang paling penting, rakyat harus disejahtera dan dimakmurkan. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Peluncuran Pembangunan Kedamaian sempena Rumah Terbuka Krismas dan Tahun Baharu Kedamaian. Pada majlis itu, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid turut melancarkan tiga projek naik taraf jalan luar bandar Kedamaian yang melibatkan kos keseluruhan RM244 juta bawah peruntukan Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah.